bilang. Nah, tapi juga ada ke bos kek. Ya. Okay guys, assalamualaikum, hello, welcome back to my Twitch channel Muzaffi Zaz. Okay guys, so untuk video kali ni gang, apa yang aku nak buat gang, macam kau baca dekat thumbnail dan tajuk lah gang. Macam biasa lah, korang tengok thumbnail dulu, korang tengok tajuk dulu. Thumbnail tu kenapa gang? Thumbnail tu orang ada orang tanya aku. Thumbnail tu macam gambar kat depan yang korang tengok ada macam tulis, oh rok aku ni lah, blok aku ni lah, macam tu gang. Itulah thumbnail gang. So gang, untuk konten kali ni gang, aku nak tukar Sui Ang gang. Aku nak tukar Sui Ang Krung balik gang. Itu aku kan pakai kan Sui Ang Kindred yang warna biru tu. Ni gang, ni Sui Ang Kindred warna biru ni gang. So Sui Ang ni pun aku nak jual gang. Aku nak jual semua gang. Barang-barang alloy kebanyakan aku akan jual lah gang. Sebab gang aku nak buat standard. Standard granu gang. So aku pun nak tukar suat angin ni, suat. Tapi duduk dalam kotak kindred gang, sebab ada lagi kotak aku bagi pusat nanti. Ada siapa-siapa peminat suat ang kindred tu gang, korang boleh roger aku, boleh roger aku dekat ataupun yang belum ada nombor aku, korang boleh DM aku dekat apa panggil IG. So aku nak pakai suat ang ni balik. Basuh-basuh sikit, so ada berkarat-karat sikit lah dekat Sui Ang ni. Tapi tak apa sebab kita nak buat standard ni. Basuh-basuh-basuh, kita akan tukar Sui Ang Kindred ni. Kita akan pakai Sui Ang Krung masuk ke tu body balik. Lepas tu apa panggil Sui Ang Kindred tu, yang siapa-siapa berminat korang boleh je apa panggil DM aku dekat tu. Pasal harga kita akan bincang lah. Pasal harga kita akan bincang lah sikit. Ni aku rasa skru apa semua kena cari balik kan. Sebab skru ni apa mana aku tahu. Kotak apa semua aku packing memang cuncung punya, yang siapa beli Sui Ang Kindred tu. Nanti aku akan cakap balik kan, Sui Ang Kindred tu ada cala-cala sikit lah dekat bahagian tu, dekat bahagian rubber tu apa panggil kantai tu. Nanti aku cakap balik. So kau tengok je kan. Kita nak tukar dulu, nak cabut Sui Ang Kindred dulu kan. So let's go. The wind is blowing through her hair. We like to head out on the road. And you know we don't really care, 'cause we're just doing what we want. She likes it when I treat her good. She likes it when I treat her bad. She likes to travel all around. I take her everywhere and back. Yeah. Oh, you fucking with the man, girl. You throw it right back. No, I like that. I'ma bite back. You know I've become a fan. Okay gang, so kita dah selesai cabut Sui Ang apa semua. So untuk skru tadi memang bersepah rumah aku gang. Pergi cari skru punya pasal. Yang tak ada, yang tak ada tadi ni benda nang ya apa semua. Lepas tu skru ni, ni skru ni pun hilang gang. Nasib baik juga balik. Aduh. Ni je rubber ke apa panggil. Betul atas ni. Betul atas dah ni. Benda kat ni Sui Ang ni. Benda ni pun ada tadi aku cari. Letih mat. Aduh, untuk Sui Ang ni nanti aku akan cover kat last video nanti. Jadi kita pasang dululah. Sui Ang ni penat kan. Sebab apa? Sebab dia dekat ni dia kena modi scan. Kalau nak pakai Sui Ang tu dekat ni, dekat ni pun kena modi juga. Lepas tu dekat Sui Ang tu pun kita kena modi juga. Nak tahu modi ni apa, kau akan tunggu je last video nanti aku akan cover. Gang, so gang, kau akan layan je lah gang untuk konten ni sampai habis gang. Kita tukar Sui Ang je gang. Untuk apa panggil, untuk benda lain tak ada lagi lah setakat ni gang. Jadi korang tengok je lah. Kita nak pasang Sui Ang Krung ni balik dekat AS5 aku gang. Sebab apa aku nak pakai balik gang? Sebab aku nak buat standard gang. Aku nak buat standard balik.
So kalau setiap tu ni lah motor aku standard macam mana lagi. Ha, standard-standard pun standard kan tu kan. Ha, bukan standard macam ke. Standard kan ni orang panggil standard betul. Macam standard ganu lah. Standard ganu lah. Macam ke SP gitu lah. Kau tengok je lah. Ha, kau stay tune je. Apa aku nak buat dekat motor X5 aku ni kan. So kau layang je lah kan. Time select untuk terpasang suit aku ni. So let's go kan. Get away, car top down, then we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you? Okay gang, so untuk si Ana dah siap pasang gang. Tapi aku rasa macam berat lah gang. Dah awal bus ni apa, top dah ke dah. Tapi berat lagi gang. Kenapa pendek dah, pakai si Ana standard. Ada bakal suit angin dekat tu nampak panjang. Aduh gang. So untuk suit angin ni kan aku nak kabur sikit. Yang ada calar tu sikit lah sini. Sini eh calar. Kalau ni kalau korang beli kan memang untung lah kan. Sebab aku kerak lah ke dah. Jadi korang boleh pakai je. Itu kalau dia, sebab dia besar. Dia besar jadi korang nak masuk dekat bahagian leneng tu, dia jadi nak masuk sekat sini, kena kerak dulu. Jadi aku kerak lah kedal. Kalau kau nak beli tu, boleh DM dia. Tengok, comel belaka kan. Comel belaka lagi. Ni sikit-sikit biasa, ada pintu-pintu celah. Ni je lah kan, celah sikit. Siapa berminat boleh DM. DM je aku dekat IG ni. Kita bagi belaka ni. Set ni. Kotak-kotak ni apa kita bagi lagi. Okay gang, so konten aku nak habis sampai sini jalan gang. Untuk next content ni insyaAllah aku akan buat benda lain pula dekat motor ni gang. Disebabkan ada nak pergi nak tukar, kita tukar suit ang je dulu untuk pemula standard kata. Untuk lutut rata ni pun boleh pakai tapi dah buat pergi jadi gas tak. Nanti aku akan ijah balik lah untuk kita pakai lutut rata. So gang, aku malah nak cakap banyak lagi. Jumpa di next content. InsyaAllah aku akan buat lebih sebaik lagi. Kalau aku apa panggil macam kekurangan atas video aku ni, aku minta maaf banyak. Okay, gang, aku malah nak cakap banyak lagi. Jumpa di next video. Assalamualaikum dan bye.